Assalamualaikum. Okey, cikgu nak buat perbincangan untuk bab 2 dahulu, 2.1 gerakan linear. Okey, soalan yang pertama, gerakan linear ialah gerakan pada satu. Okey, jawapannya ialah garis lurus. Okey. Yang kedua, jarak ialah jumlah panjang lintasan yang dilalui dari kedudukan awal ke kedudukan akhir gerakan sebuah objek. Soalan yang ketiga, sasaran ialah jarak terdekat ataupun ada kawanan awak tulis jarak terpendek pun cikgu terima. Kalau jarak sahaja, cikgu tak terima ya. So, sasaran ialah jarak terdekat atau jarak terpendek yang menghubungkan kedudukan awal dan kedudukan akhir gerakan sebuah objek. Okey, soalan keempat. Jaginder berjalan dari P ke Q melalui R, S, T. Diberi PR 30 m. Okey, PR 30 meter. RS 12 meter, 12 meter. Dan TS 17 meter. Di sini 17 meter. Dan QT 23. QT jarak sini 23 meter. Berapakah jarak yang dilaluinya dan sasarannya? Okey, bila nak jawab tu, kena tengok apa yang ditanya. Kalau jarak, maksudnya jumlah keseluruhan. Kalau sasaran, maksudnya jarak terpendek yang dia boleh lalu untuk sampai ke Q. PU adalah sama dengan PR tolak TS. Okey. Jadinya kalau PR 30 tolak dengan TS 17, so PU awak akan dapat 13 meter. QU ialah QT tolak RS 23 tolak 12. Jadi awak akan dapat QU ialah 11 meter. Okay. So, QU ni, antara QU 11 meter. Cikgu guna hitam lah. Dekat sini 11 meter. PU di sini 13 meter. Dia tanya jarak yang dilalui. Jarak yang dilalui maksudnya jarak daripada P ke Q. Okay, berapa jarak? So, jarak yang dilalui kita kena tambah semua. Dia dah cakap tadi, dia lalu R, S dan T. So, cikgu buat warna hijau. P pergi ke U, dia lalu benda ni semua. So, kita kena cari hasil tambah ni semua lah. Okay, so hasil tambah semua tu, PR 30 meter tambah RS 12 meter tambah ST 17 meter tambah TQ 23 meter. So jawapannya 82 meter. Okey. Dan sasaran. Okey. Bila dengar perkataan sasaran bermaksud jarak terdekat. Kalau ikut jarak terdekat, awak kena keluarkan lukisan ni. Lukisan ni seolah-olah macam ni sebenarnya. Di sini P, di sini Q. So, dari P ke Q ni, kalau ikutkan jarak terdekat dia dekat sini je. Okay. Right. So, dekat sini adalah nilai. Di sini dia label tadi sebagai U. Okay. Di sini U. So, dari P ke U ialah 13 meter. U ke Q ialah 11 meter.
Jadi sesarannya P ke Q, kat sinilah yang kita kena cari berapa. Awak kena guna formula matematik teorem Pythagoras, okey? So jawapan akhir sepatutnya ialah 17 meter. Ataupun kalau awak dapat 17 point something tu, itu biasalah. Point-point tu at least ambil 2 titik perpuluhan. Yang penting nombor depannya 17. Okey? Seterusnya. Okey, seterusnya dia tanya laju. Laju ditakrifkan sebagai kadar perubahan jarak. Ataupun formulanya, laju sama dengan jumlah jarak dilalui bahagi dengan masa diambil. Okey. Dan hal laju ditakrifkan sebagai masa kadar perubahan sesaran, ataupun hal laju sama dengan sesaran bahagi dengan masa diambil. Seterusnya, soalan nombor 7. Hal laju merupakan suatu kuantiti. Okey, hal laju ni dia ada magnitude dan juga ada arah. Jadi, ianya merupakan kuantiti vektor. Okey, soalan yang ke-8. Syarif berjalan dari O ke Q melalui P. Masa yang diambil ialah 30 saat. Berapakah laju dan hal laju Syarif? Sekarang cikgu perkenalkan terus pada awak simbol-simbol yang kita akan gunakan. Okay, kalau laju, simbolnya ialah V. Sama dengan jumlah jarak, simbolnya ialah S. Bahagi dengan masa, simbolnya ialah T. Sama juga dengan hal laju, simbolnya V. Bahagi dengan sesaran, sama simbolnya S. Bahagi dengan masa, T. Simbolnya sama, cuma bezanya jika ditanya laju, tiada arah. Tapi bila ditanya hal laju, mesti ada arah. Okey, mula-mula dia minta awak cari laju. Okey, laju ataupun simbolnya V sama dengan S bahagi T. Okey, S ini ialah jarak yang dilalui. Jumlah jarak yang dilalui dari O ke P ke Q melalui P. Jadi dia lalu, dia pusing sini. Right? So jumlah jaraknya 12 tambah 12. 12 meter tambah 12 meter. Bahagi dengan masa. Masanya iaitu 30 saat. Okay? 30 saat. So nilainya ialah 0.8. MS negatif 1. Itu untuk laju. Manakala untuk hal laju, formulanya sama. V sama dengan S over T. Cumanya S itu ialah sesaran. Sesaran di sini ialah nilai ni. O pergi ke P terus, iaitu 12 meter. So, 12 bahagi dengan masanya 30 saat juga. Sama dengan 0.4 MS negatif 1. Dalam arah, dalam arah, okay, kita tengok dia pergi ke mana? Ke arah utara kan? Ke atas ni, ke arah utara. Utara, tapi ada sudutnya, iaitu berapa sudutnya dekat sini? Ke arah utara, dekat sinilah sudutnya. 30 darjah T. 30 darjah T ke arah utara. 30 darjah timur. Maksudnya ke arah utara tapi di sebelah timur. Kalau awak ingat arah-arah utara, selatan, barat, timur. Jadi dia pergi ke arah utara tapi menuju ke timur. Kalau dia kata pergi ke sini, ke arah utara tapi menuju ke barat. Right? So ini jawapan untuk hal laju, ini jawapan untuk laju. Soalan nombor 9.
Laju sebuah kereta bertambah daripada 20 mph negatif 1 ke 30 mph negatif 1 selepas bergerak sejauh 50 meter. Berapakah pecutan? Okey. Tadi cikgu nak perkenalkan simbol. Okey, kalau ikutkan pecutan simbolnya ialah A sama dengan, formula untuk pecutan A sama dengan V minus U bahagi dengan T. Di mana V ini ialah halaju akhir. U ini ialah halaju awal. Dan T ini ialah masa. Okey. Jadi macam mana nak buat soalan ni? Awak kena tengok apa maklumat yang diberi. Kalau ikut soalan dekat sini, maklumat yang diberikan ialah U, iaitu 20 mph negatif 1. V, iaitu 30 mph negatif 1. Dan juga S. S tu apa? Jarak sejauh 50 meter. Yang diminta ialah A berapa. Okey, awak kena tengok ada tak masa yang diberi dalam soalan ni. Tiada. Yang diberi hanya U, V dan juga S. Tetapi kita dah belajar dalam topik ini ada 4 formula gerakan linear yang awak kena tahu. Okey, 4 formula yang awak perlu tahu dalam gerakan linear. Yang pertama ialah V sama dengan U tambah AT. Okey. Yang kedua, S sama dengan 1 per 2 U tambah V darab T. Yang ketiga, S sama dengan UT tambah 1 per 2 AT kuasa 2. Dan yang keempat, V kuasa 2 sama dengan U kuasa 2 tambah 2 AS. Semua formula ni awak kena ingat. Okay, di mana V ialah halaju akhir, U ialah halaju awal, A ialah pecutan, T ialah masa dan S ialah sasaran atau jarak. Formula-formula ni awak kena tahu. Okey, berbalik pada soalan tadi, maklumat yang diberi ialah U, V dan juga S. U 20, 30, S 50. Okey. Dan dia minta awak cari A berapa. So awak tengok formula dekat atas ni. Awak tengok keempat-empat formula ni, yang mana di dalam formula tu ada A dan ada semua benda yang di sini. Okey, ada. Kalau kita tengok formula yang pertama. Formula yang pertama, V. V kita ada. U. U kita ada. A yang kita nak cari. Tapi T kita tak ada. So, formula ni kita tak boleh guna. Kita tengok pula formula yang kedua. S. S kita ada. U kita ada. V kita ada. Dan untuk formula ni kita boleh cari T. Right? Boleh gunalah nanti. Yang ketiga, S kita ada, U kita ada, T kita tak ada, A kita tak ada. Ha, jadi tak boleh guna formula. Jika ada dua unknown, benda yang kita tak tahu, kita tak boleh guna. Dia mesti ada sekurang-kurangnya satu je benda yang kita tak tahu. Dan formula yang terakhir, V kuasa 2 kita ada, U kuasa 2 pun ada, A kuasa 2 yang kita nak cari, S kuasa, S pun kita ada. Jadi antara dua ini, formula dua ni je yang kita boleh guna. Kita kena buat pilihan yang mana kita nak guna. Okey, kalau kita tengok yang ini, kita kena cari T dahulu.
baru kena boleh cari A. Yang ini awak boleh terus cari jawapan untuk A. So formula yang ini adalah lebih sesuai untuk digunakan sebab kita akan terus jawab dapat jawapan untuk A. V kuasa 2 sama dengan U kuasa 2 tambah 2AS. So V kuasa 2 ialah 30 kuasa 2 tambah U kuasa 2, 20 kuasa 2 tambah 2. A yang kita nak cari S. S 50. Okay, 30 kuasa 2 ialah 900. 20 kuasa 2 ialah 400. Tambah 2AS. 2A darab 50. So 2A darab 50, 100A. So kita tukarkan dia. 400 tambah 100 A sama dengan 900. 100 A sama dengan 900 tolak 400. So akan dapat 500. Jadi A sama dengan 500 bahagi dengan 100. A awak akan dapat 5. Dan ingat, unit untuk A perlu ditulis. Dalam fizik, unit sangat penting. So A tadi 5 ms negatif 2. So itulah jawapan untuk soalan nombor 9. Encikgu tunjuk tadi 5 ms negatif 2. Soalan 10. Perhatikan keratan pita detik P dan Q dalam rajah berikut. Lengkapkan pernyataan yang yang berkaitan dengan kedua-dua pita detik ini. Kedua-duanya mempunyai keratan dengan berapa detik? Okay, cara kita nak kira detik, kita kira daripada sini. Kita start daripada A. 1, 2, 3, 4, 5. Bila sampai ke sini baru kira 1, 2, 3, 4, 5. Jadi ini mempunyai 5 detik. Pemisahan antara titik untuk P adalah sama. Begitu juga untuk Q. Maka kedua-duanya bergerak dengan halaju seragam. Okey, halaju seragam. Maksud pemisahan antara titik ni maksudnya jarak di antara ni. Okey, setiap jarak ni sama je. Tu maksud pemisah dia. Okey, sama. So menunjukkan dia mempunyai halaju yang seragam. Halaju Q lebih besar daripada halaju P. Kenapa? Okey, kenapa halaju Q lebih besar daripada halaju P? Kerana jarak, okey, jarak yang dilalui adalah lebih jauh untuk masa yang sama. Okey, kalau tengok jarak untuk pita detik Q ni lagi besar di antara setiap titik ni, titik 1 ke titik 2, jaraknya lagi besar daripada pita detik P untuk titik 1 ke titik 2. Itu menunjukkan jaraknya lagi besar, lagi jauh. Okey, soalan nombor 11. Nyatakan gerakan keratan pita detik dalam rajah berikut. Okey, kalau kita tengok, maksudnya pergerakan pita detik tu dia jatuh, dia bergerak daripada sini, daripada kiri ke kanan. Okey, so asalnya menunjukkan yang ini bila jarak jauh, maksudnya dia makin lama jaraknya makin kecil. Okey, itu menunjukkan dia mengalami nyah pecutan sebenarnya. Okey, nyah pecutan bila jarak makin lama makin kecil. Tapi sampai satu masa, kalau awak perasan, jaraknya hampir lebih kurang sama. So nyah pecutan diikuti dengan halaju seragam. Okey, diikuti dengan halaju seragam. Soalan 12. Rajah 1 dan 2 masing-masing menunjukkan
satu keratan pita detik dan sebuah carta pita detik. Frekuensi jangka masa detik ialah 50 Hz untuk kedua-dua rajah. Okey. Kedua-dua keratan dan carta pita menunjukkan pecutan kerana A. Jarak pemisah antara titik dalam rajah satu semakin bertambah. Okey, menunjukkan halaju semakin bertambah. Kalau awak tengok jarak pemisah, cikgu dah cakap tadi, jarak pemisah maksudnya jarak di antara satu titik dengan satu titik ni, okay, jaraknya semakin bertambah. So, itu menunjukkan halaju makin bertambah. Okey, yang kedua. B. Panjang keratan pita detik dalam rajah 2 semakin bertambah menunjukkan, okey, yang gambar ini kalau tengok dia punya panjangnya, bilangan detiknya sama. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, bilangan detiknya sama tapi panjang setiap kertas ini, pita detik ini makin bertambah. Ini juga menunjukkan halajunya semakin bertambah. Okay, soalan yang ketiga, soalan yang C. Oleh sebab penambahan dalam jarak pemisah antara titik berturutan rajah 1 dan penambahan dalam panjang keratan berturutan rajah 2 adalah malar, maka pecutan gerakan untuk kedua-dua rajah itu adalah seragam. So, ini menunjukkan pecutannya seragam. Okey, untuk soalan 13, dia minta awak cari pecutan bagi rajah A dan rajah 1 dan rajah 2. Rajah 1 dan rajah 2 yang dimaksudkan ni merujuk pada soalan yang ke-12 tadilah. Okey, kalau kita tengok apa formula pecutan, cikgu dah ajar. A sama dengan V tolak U bahagi dengan T. Okey, untuk pita detik, kalau pita detik satu strip macam ni sahaja, yang macam ni, satu ni macam ni sahaja. So, U ni adalah yang paling dekat dengan anak panah. Di sini kita kata sebagai U. V yang paling jauh. Right? Dan untuk mencari T, kalau pita detik 1 bahagi 50 Hz, ini memang fix lah, ataupun untuk 1 detik lah. So, untuk 1 detik maksudnya daripada point A pergi ke point B ni, pergerakan ini mengambil masa kira-kira 0.02 saat. Okay, itu untuk nilai T. Jadi nak cari U. So, U sama dengan S bahagi T. S, okay, S yang inilah kita ambil. 1 bahagi dengan T, 0.02. So, awak akan dapat 50 cms negatif 1. Tengok eh, sebab kat sini unitnya cm, so cms lah. Macam mana pula dengan V? V guna formula yang sama, nilai T yang sama, S yang berbeza. So, 2 bahagi dengan 0.02. So, awak akan dapat nilai untuk V ialah 100 cms negatif 1. Sekarang kita cari A. A sama dengan V minus U bahagi dengan T. Okey, T dekat sini akan berubah. Jadi, T yang kita cari ialah T untuk 1 detik. Sekarang, kita nak cari T untuk semua detik ni. Okey, semua detik ni berapa nilai T-nya? Kita tengok dia ada berapa detik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nak cari T untuk sepanjang ini ada formula. T sama dengan N tolak 1 darab 0.02. N tu ialah bilangan detik yang kita kira tadi. Kalau kita kira tadi, bilangan detiknya 6. 6 tolak 1 darab 0.02. So, kita akan dapat. Jadi,
A sama dengan V 100 tolak U 50 bahagi 0.1 saat. So awak akan dapat 500 cms negatif 1 ataupun 5ms negatif 1. Okey, untuk yang A iaitu darjah 1, ramai yang boleh jawab. Kebanyakannya boleh jawab. Tapi untuk darjah 2, kebanyakannya tak boleh jawab. Ianya berbeza ya bila kita nak kira. Formula sama kita gunakan. A sama dengan V minus U tolak T. Tapi cara nak cari U, cara nak cari V, cara nak cari T dah mula berbeza. Okey, mula-mula kita cari dahulu U. U sama dengan, kita tengok kita letik paling awal ni. Jaraknya berapa? 6 cm. So, 6 cm 6 bahagi dengan T. Berapa masa? Masanya, kalau tadi 0.02 saat ini, ini ialah untuk 1 detik. Sekarang dekat sini, dia bukan ada 1 detik, dia ada banyak detik. So, kita kena kira lah. 1, 2, 3, 4, 5. Dia ada 5 detik. Jadi, 5 darab 0.02. So, awak akan dapat, pastikan kira satu persatu. 5 darab 0.02, awak akan dapat nilainya ialah 0.1. So, 6 bahagi 0.1, awak akan dapat nilai U 60 cms negatif 1. V pula 16 bahagi dengan, terus ambil yang ni tadilah. So, awak akan dapat 0.1, 160 cms negatif 1. Okey, seterusnya kita nak cari A sama dengan V minus U tolak T. Okey, T yang ini awak tengok berapa pita detik yang ada di sini. Okey, kira berapa pita detik yang ada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, cara nak cari T untuk 6 pita detik itu, awak tengok tadi kita dah kira ada 6 pita detik. So, formulanya akan jadi N tolak 1 darab. Okay, T yang kita ambil tadi 0.1. So, masukkan nilai teruslah. V 160 tolak U 60 bahagi N. N ini ialah bilangan pita detik. Okay, bilangan pita detik tadi ada 6. So, 6 tolak 1 darab dengan 0.1. Pastikan darab satu-satu ya. Cikgu suka awak buat satu-satu. So, bawah ni awak akan dapat 0.5. Yang ini awak akan dapat 100. So, 100 bahagi 0.5, awak akan dapat nilainya ialah 200 cms negatif 2. Ah, sorry, dekat sini pun 2 eh. Bukan 1, 2 sebab pecutan. 200 cms negatif 2. Inilah jawapan akhir untuk soalan B. Seterusnya, soalan yang ke-14. Okey, soalan yang ke-14 ni dia kata, rajah berikut menunjukkan kad dengan panjang D yang diletakkan pada troli yang bergerak dengan satu photogate. Photogate itu disambung kepada pencatat data yang boleh mencatatkan masa yang diambil oleh kad itu untuk melalui alur inframerah. So, dia bagi data-data yang di dalam ni, iaitu D 15 cm, T 0.097 saat. Dia suruh cari laju purata. V lah tu maksudnya. Jadi, V sama dengan S bahagi T. Simple sahaja. S itu ialah D. T itu ialah T besar. Bahagi je macam biasa. 15 bagi 0.097. Terus awak akan dapat jawapannya iaitu 154.64 cms negatif 1. Okey. Habis.
Okey, itu untuk 2.1. Okey, seterusnya kita tengok 2.2. Cikgu terus buat perbincangan untuk 2.2. Okey, untuk soalan 2.2. Okey, 2.2. Lengkapkan perbandingan berikut dengan mengisi tempat kosong. Okey, nombor 1. Objek bergerak dengan laju seragam. Okey, nombor 2. Objek bergerak dengan pecutan seragam. Nombor 3. Mewakili laju mewakili pecutan. Okey, nombor 5. Objek pegun. Okey, pegun. Nombor 6. Jasad bergerak dengan laju seragam. Nombor 7. Jasad kembali. Okey, bukan bergerak, kembali ke kedudukan asal. Nombor 8. Jasad berhenti. Nombor 9. Kalau positif, bergerak ke kanan. So, negatif, bergerak ke kiri ataupun arah berlawanan. Cikgu terimalah. Okey, kalau nombor 10, positif mewakili pecutan. Kalau negatif, mewakili nyah pecutan. Okey, nombor 11, untuk luas di bawah graf, dia untuk graf sasaran melawan masa ni, dia tiada makna ataupun tiada maksud apa-apalah. Tapi untuk graf laju melawan masa, luas di bawah graf tu dia mewakili sama dengan jarak yang dilalui oleh objek. Jarak yang dilalui oleh objek. Okey, kita teruskan soalan 13. Rajah berikut menunjukkan graf laju masa seorang budak lelaki yang berlari di padang sekolahnya. Dia mula berlari ke arah utara dari kedudukan P di mana dia meletakkan sebiji bola sebagai rujukan. Okey, daripada graf ini kita perlu tahu apa sebenarnya yang maklumat yang kita perolehi, boleh perolehi. Okey, cikgu tandakan dekat sini sebagai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey. Dia dah cakap dia mula berlari ke arah utara. Bermaksud dari poin 1 ni dia pergi berlari ke arah utara. So kita boleh katakan budak lelaki ni bergerak. Okay, sekejap ya. Dari poin 1 ke poin 2 ke utara. Okay, secara pecutan seragam. Okey, pecutan seragam. Kalau graf laju lawan masa, kita dapat garis lurus macam ni. Ini pecutan seragam. Okey, lepas tu dari 2 ke 3. Okey, 2 ke 3 dia menurun. Okey, dia menurun ke bawah. Okey, sebenarnya pergerakannya masih ke arah utara. Cumanya lajunya mula berkurang. So, bermaksud dia mengalami nyah pecutan seragam. Dia memperlahankan pergerakannya ataupun lariannya. So dia mengalami nyah pecutan seragam. Dari 3 ke 4, okey, masa ni dalam tempoh 10 hingga 12 saat ni dia tidak bergerak. Pegun. Okey. Dari 4 ke 5, dia mula bergerak semula, okey, tapi arah bertentangan. Okey, dia mula bergerak semula tapi pada arah bertentangan. Jadi dia mengalami masih pecutan seragam tapi arah bertentangan. Jadi kalau arah bertentangan maksudnya dia kalau tadi ke utara, sekarang ke selatan. Okey, poin 5 ke 6, dia bergerak tapi dengan laju yang sama, iaitu 10 negatif 10 ms negatif 1. Negatif dekat sini bermaksud arah tadi itulah. Okey, masih lagi arah yang sama, selatan, tapi dengan laju
Seragam. Masih ke selatan. Okey. Lepas tu dari 6 ke 7. Ha, dekat sini tadi poin yang ketujuh. Okey. Asalnya negatif 10 dia macam makin berkurang. Negatif 9, negatif 8. Okey, negatif tu menunjukkan arah ya. Arah. Nilai tu ialah nilai yang pergerakan tu 10, 9, 8. So nilai 10, 9, 8 nilainya makin berkurang. Jadi mengalami nyah pecutan. Okey, nyah pecutan seragam. Okey, dia berkurang secara seragam tapi pada arah yang sama lagi dengan yang tadi, iaitu yang tanda negatif tu. Pada arah selatan. Jadi dari 6 ke 7 ataupun dari sehingga ke poin 25, masa 25, dia menuju ke arah selatan. Okey. Jadi pada masa T25, budak itu berada di sebelah selatan. Bola itu kerana dengan jelas luas di bawah graf paksi masa. Di bawah, luas di bawah ni maksudnya luas B lah ni. Okey, adalah okay, kita tengok luas A dengan luas B. Paksi masa di sebelah atas. Sebelah atas ni maksudnya paksi A. So luas A dengan luas B yang mana lagi besar? So compare je lah, bandingkan. So luas di bawah paksi masa adalah lebih daripada luas di sebelah atas paksi masa. Alright. B1, berapakah pecutan budak itu untuk 5 saat pertama? Okey. Okey, formula untuk pecutan A sama dengan V minus U tolak T. Tapi dekat sini dia bagi graf V. So boleh terus ambil. So A sama dengan V bahagi T. V-nya ialah V dia nak 5 saat pertama. V ialah 10. Bahagi 5. Masa dia dah bagi. So, awak akan dapat 5. 2 ms negatif 1. Okey. 2 ms negatif 1. Untuk soalan yang kedua. Soalan yang kedua. B2. Tentukan laju purata budak itu. Okey. Laju purata. Macam mana kita nak cari? V sama dengan s bahagi t. Laju. Laju maksudnya jumlah jarak bahagi dengan jumlah masa. Masa kita dah tahu 25 saat. Jarak yang kita kena cari. Macam mana cara nak cari jarak? Okey, dekat sini dia dah tunjukkan pada kamu. Dia dah bagi tips pintar ni. Okey, cikgu padamkan sini. Dia dah bagi tips pintar, iaitu dia kata jumlah jarak ialah luas A tambah luas B. Jadi awak kena carilah berapa luas A tambah dengan luas B bahagi dengan 25. Jadi awak akan dapat nilai V. Okey, cikgu bagi tahu jawapan akhirnya. Awak nanti cikgu mohon untuk kira ya. So jawapan akhir ialah 5.2 ms negatif 1. Manakala soalan B3 dia tanya hal laju. Okey, cikgu dah cakap kalau hal laju mesti ada arah. Okey. Ada arah, ada nilai. So, hal laju pula formulanya ialah S per T, di mana S ini ialah sasaran. Okey. Dia dah bagi tips juga kat sini. Nak tahu sasaran akhir ialah luas A tolak luas B. Jadi, luas A awak tolak luas B, awak bahagi dengan masa iaitu 25, awak akan dapat nilai dekat sini. Okey, awak kira nanti nilai akhir ialah 1.2 ms negatif 1 dan awak nyatakan arah ke mana. Okey, so itu sahaja untuk hari ini untuk soalan 2.1 dan 2.2 cikgu habis perbincangan. Okay, bye.